استغفر الله إن الله كان توابا استغفر الله إن الله كان توابا استغفر الله إن الله كان توابا استغفر الله توابا أستغفر الله إن الله كان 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 توابا أستغفر الله الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله استغفر الله إن <متعين> الله <الترجمة> كان توابا استغفر الله إن الله كان توابا استغفر الله إن الله كان توابا استغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان تواب أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامه كتابا يلقاه منشورا اقرا كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فانما يهتدي لنفسه ومن ضل فانما يضل عليها ولا تزر وازره وزر اخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح wakafa bi rabbika bidhunubi ibadihi khabiran basira. Serta alazim. Sesungguhnya al-Quran ini memberi petunjuk ke jalan yang amat betul, yakni agama Islam. Dan memberikan berita yang mengembirakan orang-orang yang beriman. Yang mengerjakan amal-amal saleh bahawa mereka beroleh pahala yang besar. Dan bahawa orang-orang yang tidak beriman kepada hari akhirat. Kami sediakan bagi mereka azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Dan manusia berdoa dengan memohon supaya ia ditimpa kejahatan. Sebagaimana ia berdoa dengan memohon kebaikan. Dan sememangnya manusia itu bertabiat terburu-buru. Dan kami jadikan malam dan siang itu dua tanda yang membuktikan kekuasaan kami. Maka kami hapuskan tanda malam itu sehingga menjadi gelap gelita. Dan kami jadikan tanda siang itu terang benderang supaya kamu mudah mencari rezeki. Dari limpah kurnia Tuhan kami. Dan supaya kamu mengetahui bilangan tahun dan hitungan hisap, bulan dan hari. Dan ingatlah tiap-tiap sesuatu yang kamu perlukan untuk dunia dan agama kamu. Kami telah menerangkannya satu persatu dalam Al-Quran dengan sejelas-jelasnya. Dan tiap-tiap seorang manusia, kami kalungkan bahagian nasibnya di lehernya. Dan pada hari kiamat kelak, kami akan keluarkan kepadanya kitab suratan amal yang akan didapati terbuka untuk ditatapnya. Lalu kami perintahkan kepadanya, bacalah kitab suratan amalmu. Cukuplah engkau sendiri pada hari ini menjadi penghitung terhadap dirimu tentang segala yang telah engkau lakukan. Siapa yang beroleh hidayah petunjuk, menurut panduan Al-Quran, Maka sesungguhnya faedah petunjuk yang didapati itu hanya terpulang kepada dirinya sendiri. Dan sesiapa yang sesat, maka sesungguhnya kesan buruk kesesatan kesesatannya hanya ditanggung oleh dirinya juga. Dan seseorang yang boleh dan seseorang yang boleh memikul tidak akan memikul dosa perbuatan orang lain. Bahkan dosa usahanya sahaja. Dan tiadalah kami mengazabkan sesiapa pun. Sebelum kami mengutuskan seorang Rasul. Untuk menerangkan yang benar dan yang salah. Dan apabila sampai tempoh. Kami hendak membinasakan penduduk sebuah negeri. Kami perintahkan lebih dahulu orang-orang yang melampau-lampau. Dengan kemewahan di antara mereka supaya taat. Lalu mereka menderhaka dan melakukan maksiat padanya. Maka berhaklah negeri itu dibinasakan. Kami menghancurkannya, sehancur-hancurnya. Dan berapa banyak umat-umat yang telah kami binasakan sesudah zaman Nabi Nuh. Dan cukuplah Tuhanmu, Wahai Muhammad, mengetahui lagi melihat akan dosa-dosa hambanya. Masih lagi kita berada dalam penafsiran surah Al-Isra. Surah yang ke-17 pada juzuk yang ke-15. Bermula ayat yang ke-9 sehingga ayat yang ke-17. Allah Ta'ala berfirman selepas Allah Ta'ala menyebut tentang kemuliaan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dalam ayat 1 hingga 8 yang kita bacakan semalam selepas Allah menyebut kemuliaan Rasulullah dengan peristiwa Isra dan kemuliaan Nabi Musa dengan dengan diturunkan Taurat dan juga kemuliaan Bani Israel yang diberikan kepada mereka disebabkan ketaatan mereka pada Allah dan juga kebinasaan Bani Israel disebabkan penderhakaan mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka berikutnya Allah Taala menjelaskan tentang kemuliaan Rasulullah diberikan sebagaimana diberikan kepada Musa Taurat maka diberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan al-Quran yang menjadi kitab terakhir yang menasahkan yang membatalkan segala isi kandungan Taurat secara umum untuk menjadikan al-Quran satu-satunya kitab yang membawa manusia kepada petunjuk yang sebenar yang membawa manusia kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan yang membawa berita gembira kepada orang-orang yang beriman yang beriman dengannya berpegang dengannya yang beramal soleh bagi mereka pahala balasan yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala maka Allah menyebut inna hadzal qur'an sesungguhnya qur'an ini yahdi lil latihi memberi petunjuk kepada jalan yang sebenar selepas manusia diturunkan kepada mereka pelbagai suhuf pelbagai kitab diutuskan kepada mereka pelbagai rasul dan pelbagai nabi sehingga sampai satu zaman mereka mula berselisih dan terus berselisih maka Allah taala menurunkan satu wahyunya satu kitabnya lengkap dan sempurna yang terjamin sampai hari kiamat bagi menghentikan perselisihan ini bagi membawa manusia ke arah yang satu iaitu keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala maka sebagaimana kitab yang terbesar sebelum ini Taurat yang, yang merupakan petunjuk kepada Bani Israel bukan petunjuk pada manusia sebelum itu maka Allah Ta'ala menyebut tentang penurunan Al-Quran yang wajib yang perlu diimani oleh seluruh Bani Israel sebagaimana Allah turunkan Taurat Allah juga yang menurunkan Al-Quran Allah membicarakan tentang kebinasan Bani Israel disebabkan mereka telah membunuh para nabinya meminda kitab Tauratnya mengabaikan amalannya. Maka Allah musnahkan mereka. Ketika mana mereka kembali taat, maka Allah kembalikan kemuliaannya. Kemudian bila mereka kembali derhaka dengan membunuh Nabi-Nabi, dengan meminda kitab Taurat, maka Allah mengulangi kebinasaan pada mereka. Maka Allah beri peluang kepada mereka Bani Israel, bukan pada manusia semuanya. Maka Allah uji mereka dengan Al-Quran. Untuk mereka beriman. Tidak lagi sebagaimana mereka mempermainkan kitab Taurat dan Nabi yang diutuskan membawa Taurat. Maka kali ini Allah Ta'ala mengutuskan Rasul penutup kepada sekian para Rasul. Dan pembawa Al-Quran, wahyu yang dijamin sampai hari kiamat. Dan ini satu-satunya yang membawa petunjuk kepada Bani Israel bahkan semua manusia. Baik, kenapa disebut Bani Israel secara khususnya kerana kita dah sebut mereka ialah umat yang paling banyak diutuskan nabi dan rasul dan mereka ialah orang yang paling dekat dengan kitab wahyu yang diturunkan berbanding umat lain oleh kerana itulah Allah Taala memerintahkan kepada seluruh manusia dan secara khususnya kepada seluruh bani Israel yakni orang-orang Yahudi supaya melihat bagaimana al-Quran ini kalau sekiranya kamu tidak beriman maka kamu akan dibinasakan sebagaimana kamu dibinasakan sebelum ini. Maka Allah menyebutkan tentang tiga sifat Al-Quran. Dalam ayat yang kita bacakan ini, bila Allah menyebut inna hadzal Quran, sesungguhnya Quran ini wahyu yang diturunkan yahdi lillati hiya aqwa. Memberi petunjuk kepada jalan yang lurus, jalan yang benar yang tiada perselisihan padanya. Kata aqwam maknanya at-tariqatul lati hiya asaddu wa a'dalu aswabu. Itu jalan yang benar, jalan yang adil, jalan yang paling lurus. Yang menyatukan manusia dan umat semuanya. Kemudian Allah menyebut sifat Al-Quran yang kedua, wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, iaitu dia memberi tabsyir. Tabsyir maknanya khabar gembira. Kepada yang beriman dengan Al-Quran dan beriman dengan segala apa yang diturunkan dan melakukan amal soleh annalahum ajrun kabiran yaumil qiyamah jazaa'a amalihi bagi mereka itu balasan yang besar. Ya Allah kalau sebut balasan sudah memadai. Tapi Allah nak menggambarkan sifat pemurah Allah. Maka dia disebut balasan yang besar. perkataan ajrun itu sudah cukup untuk menunjukkan keagungan kemuliaan orang-orang yang beriman. Tapi Allah mentakik, menguatkan lagi bahawa pahala yang diperoleh oleh orang beriman pahala yang amat besar. Lebih baik daripada amalan mereka. Tidak ada anak Adam yang melakukan satu amalan melainkan Allah akan beri pahala lebih baik daripada amalan mereka. Allah tak akan beri sama. Jadi kalau kita berbuat baik manusia, manusia mungkin balas dengan sangat atau kurang. Jangan manusia balas lebih. Kalau balas lebih pun bukan selalu. Tetapi bermuamalah dengan Allah. Allah sentiasa membalas yang lebih. Kemudian Allah menyebut sifat ketiga al-Quran. Bahawa ia memberi peringatan wa annal ladzina la yu'minuna bil akhirah, bahawa orang yang tidak beriman dengan al-Quran dan dengan akhirat, a'tadna lahum 'adaban alima. Kami sediakan bagi mereka azab yang pedih. Biar Allah menyebut orang yang tidak beriman, tidak beriman di sini bermula dengan tidak beriman dengan kewujudan Allah keesan Allah, kebangkitan, pahala dan dosa, tidak melakukan amal kebaikan, tidak membenarkan Al-Quran yang diturunkan, maka bagi mereka azab Allah yang pedih. Dan Allah Ta'ala menyebut tentang tiga sifat Al-Quran. Yang memberi petunjuk, yang memberi khabar gembira, yang memberi amal. Sifatnya ada pada semua ayat-ayat Al-Quran. Bila Allah menyebut daripada awal lagi dalam surah Al-Baqarah, Kudalil Muttaqin. Petunjuk, kepada orang beriman. Dan Allah ulang dalam banyak ayat yang lain bahawa al-Quran ini yang punya tiga fungsi yang berterusan. Petunjuk, memberi khabar gembira, memberi amaran. Maka semua ayat-ayat bila kita tadabur dan kita baca, dia akan mengarahkan kepada tiga perkara ini. Dia akan bawa kita pada petunjuk. Dia akan sentiasa menyenangkan kita dengan ganjaran-ganjaran yang besar. Dan memberi amaran dengan amaran yang pedih dengan azab yang pedih. Bagi yang mengingkarinya Baik, sesudah Allah menyebut tentang ahdaful Quran yang karim. Apa itu matlamat Al-Quran? Supaya kita mengenali Al-Quran itu apa? Petunjuk. Al-Quran itu apa? Pengkhabaran gembira. Al-Quran itu apa? Pemberi amalan. Dan sifat inilah yang ada pada Nabi dan Rasul yang diutuskan. Rasul itu apa? Beri petunjuk. Rasul itu apa? Dibuat berita gembira. Rasul itu apa? Dibuat berita amalan. Dan peranan itu juga yang perlu dimainkan oleh seluruh umat Islam. Yang membawa Islam maka dia mesti menunjukkan, memberi petunjuk pada manusia. Tunjuk jalan yang lurus, jalan yang benar dengan mentauhidkan Allah. Dan memberi khabar gembira. Cerita tentang kalau kamu lakukan yang ni, pahalanya macam ni. Balasannya macam ni. Allah sediakan syurga. Allah sediakan sekian-sekian kemudahan. Dan kemudian memberi amaran. Kalau kamu derhaka, kalau kamu tidak patuh, kalau kamu tidak mengindahkan, ini azab Allah. Ini kemurkan Allah. Ini balasan Allah. Dan ini segala amaran-amaran Allah SWT. Allah Demikian turutan Bermula daripada Al-Quran, Rasul Sehinggalah peranan pada pendakwah dan orang beriman Dan begitulah Islam Kalau sebut Islam, inilah Islam Islam bawa manusia pada jalan petunjuk Islam membawa khabar gembira Bagi yang ikut petunjuk Dan memberi amaran bagi yang menyalahi petunjuk ini Kemudian sesudah Allah menyebut Al-Quran Allah menyebut sifat manusia Al-Quran itu begitu Bermanfaat untuk manusia Tapi apa perangai manusia wa yad'u al-insanu bi-sh-sharri bil-khayr mendoakan keburukan untuk dirinya sebagaimana mereka juga suka mendoakan kebaikan untuk dirinya wa kana al-insanu ajula adalah manusia itu sifatnya gopogap Baik Allah taala menceritakan tentang sifat manusia antara sifat manusia ialah gopogap gopogapnya menyebabkan tolak ataupun menyebabkan dia terlepas dia terlepas banyak kebaikan. Asal ayat ini diturunkan kepada seorang lelaki pemimpin Quraisy bernama Nadhr bin Haris. Nadhr bin Haris ketika mana Rasulullah berdakwah padanya, Nabi ajak, Nabi tunjuk, Nabi jelaskan, Nabi terangkan, maka Nadhr ni dia orang cerdik. Tapi kerana keeguan kesombongan dia kata apa? Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min 'indik fa amtir 'alaina hijaratan minas sama' Awi'ti Nabi Azhar bin Ali. Kata Nadhar bin Haris. Ya Allah. Kalau apa yang Muhammad ni bawa betul. Memang daripada kamu. Turunkan kepada kami bala. Batu-batu dari langit. Atau datangkan kepada kami azab yang pedih. Tuan-tuan ini perangai manusia. Kita kalau marah. Ego sombong. Ha, tak apa. Awak doa biar Allah turunkan bala kat saya. Tengok kena tak kena. Kita cabar. Perangai kita waktu kita marah, nak tunjuk kita betul atau dan sebagainya. Kalau betul saya salah lah kita kan. Awak doa pada Allah, biar Allah turun balik kat saya. Padahal Nadar bin Haris, dia boleh doa ya Allah. Kalau apa yang Muhammad ni buat betul, pergi petunjuk pada aku. Kenapa minta turun balik? Kerana mereka cuba mempersendakan Nabi SAW. Bukan memang manusia, bukan kita cerita orang kafir. Termasuk perangai manusia secara umum. Kita tuan-tuan bila kita tak suka, kita marah. Lalu kita mendoakan kemusnahan untuk diri kita. Kecelakaan kepada diri kita, bahkan kepada orang dekat kita. Kadang kita marah isteri, kita pun doakan biar dia mati awal. Ni, kita perangai kita, ajalah lah. Ada hari kita tak suka Bini pun bila tak suka, biar orang tu ni mati cepat sikit. Senang kau dapat pesaka ni. Kau dekuk sangat, ha, dia doa. Anak-anak pun kadang, kadang begitu, biar mak ayah kau mati cepat. Garang sangat, mak ayah biar mati cepat. Itu perangai manusia. Kalau Allah Ta'ala melayan ini, doa ini, nisai musnah manusia. Tapi Allah tidak melayan doa-doa keburukan. Namun Nabi SAW memberi ingatan kepada kita. La tadu'u ala anfusikum. Wala ala amwalikum. Antuafikum minallahi sa'ata ijabatin. Yastajibu fiha. Jangan kamu doa pada diri kamu. Yang ini kemustahan pada diri kamu. Atau kepada harta benda kamu bimbang waktu kamu berdoa itu menyamai waktu mustajab. Maka dikenakan jadi macam tu. Secara umumnya Allah Ta'ala tak akan mustajab doa-doa kebinasaan. Maknanya kalau kita kadang-kadang misalnya kita kecewa dengan orang baik aku matilah. Kita doa mati tu. Allah tak mustajab. Atau kita marah anak kita ni degil sangat. Orang kata jangan keluar dia keluar. Biar mati cepat pula ni. Senang. Dia kata, kecil-kecil tak nak mati. Besar besar orang. Biar mati budak ni. Itu perangai biasa manusia. Kata-kata manusia, bila dia marah, bila dia benci, dia akan mendoakan kemusnahan orang sekeliling dia. Dan juga dia mungkin doakan biar kemusnahan dirinya. Dia dah mengajuk, tak apalah biar saya mati awal. Senang awak. Ha, kita pun mengajuk, kita pun minta mati awal. Pada itu juga doakan kemusnahan. Buat apa kita minta mati awal? Puasa pun tak habis ganti lagi. Kenapa minta mati awal? Utang orang pun tak habis bayar lagi. Macam dah boleh masuk syurga. Maka tak patut kita doa mati awal. Hanya kerana kita kecewa, kita nak marah, kita mengajuk. Sebab itu kata Allah Ta'ala, وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِشَرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ Orang manusia, dia suka doa buruk-buruk untuk dirinya. Dan doa buruk-buruk untuk keluarganya, untuk hartanya. Kita kereta kita rosak, kita berdoa. Hmm, uh, kereta ni. Baik tu mati macam ni terus. Baik rosak terus senang. Ada rosak sekali-sekala, baik rosak tu. Kita doa macam tu. Allah tak mustajabkan. Tetapi Nabi beri amaran. Nabi ingatkan kita-kita jangan terbiasa doa macam tu. Bimbang-bimbang waktu kita bercakap, dia kena waktu mustajab, maka kita kena. Kita kena. Antaranya ialah waktu kematian. Maksudnya, bila ada orang kita sayang tu mati, kita pun kata Allah mati dah suami. Kalau ni suami dia lah. Ya Allah mati dah suami. Ya Allah ambil nyawa aku sekali lah. Ha. Malaikat kata amin. Amin. Sebab didoakan keburukan. Atau dia kata, Ya Allah suami aku mati. Siapalah nak tangguh aku makan selama ni. Dia tangguh aku. Kebulur lah aku. Malaikat kata amin. Sebab itu Nabi melarang kita doa di sisi mayat kerana malaikat sedang mengaminkan. Kan itu kita sebut yang baik-baik. Ya Allah, moga engkau ganti aku lebih baik. Malaikat kata amin. Ya Allah, mudah-mudahan ujian ini jadi pahala kepada aku. Malaikat kata amin. Jadi hati-hati bila kita menyebut perkara-perkara yang buruk. Walaupun secara umum Allah tak akan mustajabkan secara umum. Allah berfirman, "Walau yu'ajjilullahu lin-nasi syar, wastajjalahum bil khair, laqad ya'ilaihim kalau sekiranya Allah menyegerakan kejahatan. Sebagaimana Allah menyegerakan kebaikan untuk diperolehinya. Nesaya mereka semua mati dan binasa cepat. Tentang kalau kita renung balik. Dan sejarah perjalanan hidup kita. Banyak mana kita minta buruk untuk diri kita. Banyak. Putus cinta doa buruk-buruk. Kalau putus cinta. Kalau interview pun doa buruk-buruk. Kalau tak, kalau gagal dapat. Bila tak puas hati dengan mak ayah, doa buruk-buruk. Tak puas hati dengan pasangan masing-masing, doa buruk-buruk. Dia ada je perangai atau kadang, -kadang dia marah, dia tak puas, -puas hati. Maka doa-doa buruk mula berlaku. Kadang-kadang kita pun marah kat kedai ni. Kedai taring kita lapor pergi tutup. Biar bankrupt lah. Kita cepat no doa bankrupt. Nak marah ni sebab dalam kita kebulur ni lapor ni. Pergi ke kedai tu, kedai tutup. Dah jauh ni. Repasi gudang, pergi kota tinggi, tutup. Nak makan sangat kedai ni. Contohlah. Oh kita terus mengamuk doa. Ya Allah, engkau bengkrak orang kedai ni. Kalau Allah layan semua doa-doa buruk kita. Maka semua binasa. Sebab tu Allah Ta'ala tidak layan doa-doa buruk. Walaupun kita diminta berhati-hati. Kerana bimbang waktu mustajab. Lihat sifat pemurah Allah, sifat penyayang. Kerana Allah Ta'ala tahu bukan itu yang kita nak. Kita cuma nak tunjuk rasa marah. Kita cuma nak tunjuk rasa marah pada orang-orang dekat dengan kita. Tapi belajar... Waktu mana datang kemarahan, waktu mana datang tak puas hati. Jangan doa benda tak baik. Kadang-kadang kita doa keburukan untuk negara kita sendiri. Kita marah ke negara kita ni. Lama, barang asyik naik je. Barang naik. Kata kita biar negara ni biar kena serang orang lain merentas nak. Biar orang lain serang. Biar macam Ukraine tu kena serang, kita kata. Oh, jangan doa buruk-buruk macam tu. Orang kita banyak doakan kejahatan. Kita doa kejahatan pada pemimpin. Kita doa kejahatan kepada semua benda yang ada sekeliling kita. Mulut kita ni tuan-tuan biar jadi mulut baik. Mulut baik, mandu air yang baik-baik. Dia e, tu barang naik. Contohnya kita doa mudah-mudahan. Lepas naik dia lah tu. Tak ada benda yang naik. Mereka dia turun. InsyaAllah mudah Allah cepatkan benda ni. Cerita ni gaji pun tak naik-naik ni. Tak apalah yang turun pun insyaAllah akan naik. Wah. Nanti gaji naik lah tu. Setiap kali ada benda kita rasa buruk. Orang yang berakhlak baik, dia akan orang yang baik-baik. Sama ada negara. Sama ada pada pemimpin kita. Okay, kita boleh tak puas hati pemimpin. ni pemimpin dajah belakang. Biar mati cepat sikit. Jangan. Doa dia dapat petunjuk. Doa dapat idai dan doa lah biar kita tahu kebenaran. Kita kadang-kadang tak duduk di kursi pemimpin. Kita tak tahu benda sebenarnya. Bila kita duduk, sama juga mungkin. Mungkin. Allah Alam, kita tak tahu. Maka kita minta segala pemimpin Islam khususnya Allah Ta'ala baik keadaan mereka. Allah lunakkan hati mereka untuk kebaikan umat dan kebaikan Islam. Kalau begitulah kita punya ratib setiap hari. Yang doa kebaikan dan saya kita akan pori pemimpin yang baik. Dan Nabi ajar doa kepada kita. Allah ma'aslih a'imatana wa wulata umurina wa wilayatana fi man khafaqa wa taqaqa ya Alamin. Nabi ajar kita doa yang baik-baik. Antara ini kita diminta berdoa. Ya Allah engkau baikilah pemimpin kami. Asli a'imdana. Wa ulata umurina. Dan orang-orang yang menguruskan urusan kami. Wajah ja'an wilayatana. Fi man khafaka wa taqaka ya Rabbul Amin. Ya Rabbul Alamin. Dan jadikan kepimpinan ini kepada orang yang bertakwa padamu. Dalam menjaga kami. Dan Allah ajar kita dan doa Rabb. Allah, Allah ajar kita dalam Al-Furqan. Wa lil muttaqina imama. Ya Allah jadikan kami pemimpin orang-orang yang bertakwa. Allah tak ajar kita untuk maki pemimpin. Tidak. Allah tak ajar untuk kita doa yang buruk-buruk pada pemimpin. Pada negara. Pada sesiapa pun. Doa yang baik. Doa yang baik. Doa yang bagus-bagus. Kerana kita ingatkan tadi bahawa doa yang buruk Tuhan tak akan mustajab. Habis Ustaz, apa nak bimbang? Tuhan pun tak mustajab. Ada dua kebimbangan. Pertama, bimbang waktu tu waktu mustajab. Memang umum Tuhan tak mustajab. Ada waktu mustajab. Yang kedua, bahawa kita melakukan perkara yang merugikan agama kita. Bukankah kita dituntut untuk mendoakan yang baik-baik, berperangai yang baik. Dia muluk kita dah biasa dengan huduh-huduh ni. Akhir dah terbiasa. Mula doa pemimpin buruk-buruk. Kemudian doa suami pula biar buruk pula. Kemudian doa isteri pula. Kemudian doa anak-anak pula. Habis semua. Ketua kampung pun kena sekali. Orang kampung kat bunyi. Doa biar mati cepat. Biar kena potong kaki dia. Lepas tu, kena. Semua kena. Kawasan perumahan ketua perumahan kena. Gak pun kena sekali doa ni. Gak ni. Gak ni pun sama. Lambat buka pagar. Ya Allah potong, potong, tangan dia. Semua pun dia buruk pun. Kita eh. ingat doa kita juga akan menjadi hujah di hadapan Allah. Siapa kita. Akhlak kita terselah dalam doa. Kehebatan seseorang pada doanya. Kalau kita nak tengok diri kita siapa. Tengoklah doa kita. Kita minta apa. Orang yang berjiwa besar mendoakan pada umat, mendoakan pada negara. Orang yang jiwa kecil dia minta untuk dia je. Untuk dia je. Orang yang berjiwa mukmin sebenar dia doakan kebaikan untuk seluruh umat Islam. Bahkan pemimpinnya, bahkan kesatuan umat Islam. Kerana jiwa besar. Dan orang ni kalau dia memerintah juga, kalau dia beri kekuasaan dia akan berjiwa besar. Jadi Allah ingatkan perangai kita. Jadi apa kaitannya bila disebut wakanan insanu ajula sifat manusia gopoh gapah. Yang ni gopoh gapang untuk tidak mentadabur Al-Quran melihat kebenaran. Gopoh gapang mereka untuk tidak mau melihat hidayah yang ada dalam Al-Quran. Sebagaimana Yahudi yang terus menolak hanya kerana Nabi Muhammad bukan daripada keturunan mereka. Sebagaimana musyriki Mekah hanya kerana bimbang mereka ini jawatan dan dunia mereka akan terjejas. Sebagaimana sebahagian manusia bila ajak jom masuk Islam yang Cina takut jadi Melayu. Yang India pun sama, kita kan tu bukan tak nak masuk Islam Kita takut masuk Melayu Tentang mereka ni aju lah Kalaulah mereka dengar dan faham Islam itu Supaya mereka mengetahui Islam itu bukan milik Melayu Bukan milik Arab Milik manusia yang nak masuk syurga Milik manusia yang nak hidayah Tapi ada prejudis-prejudis tertentu Terhadap Al-Quran Sebagian mereka diberi gambaran buruk tentang Al-Quran Dan gambaran buruk terhadap Islam tapi mereka terlalu tergesa-gesa membenarkannya. Sebab itu di antara punca kenapa penduduk Madinah memeluk Islam, hampir kesemuanya, walaupun mereka telah diracuni, diracuni oleh musyrik Mekah dengan tuduhan pada Nabi SAW sebagai ahli sihir, penipu, pembohong dan macam-macam, tapi akhirnya mereka berkata, bukankah kami ada akal untuk menilai itu semua? Lalu mereka duduk dengan Rasulullah. Mereka mendengar, mereka kata ini benar-benar wahyu bila Musa bin Umay berdakwah di Madinah, salah seorang pemimpinnya bernama Usay, bila dipelawa oleh Musa bin Umay dengarkan kebenaran al-Quran maka dia berfikir, aku kan orang berakal. Kalau baik, apa salah aku ikut? Dan kalau tidak baik, aku akan tolak. Aku orang cerdik boleh bandingkan. Maka dia menegakkan tombak ni, pacok tombak ni. Baik cakap, aku dengar sekarang. Kata Usay, yang membawa kepada keimanannya dan memimpin kabilah Khazraj untuk memeluk Islam. Kalau bila salah seorang daripada ketuanya. itu cerita macam mana sifat orang yang berhati-hati. Masalah kita hari ini ialah bila kita nak sampaikan kebenaran ada orang menolak dengan cepat. Dan ini perangai manusia. Wa kanan insanu ajula. Mereka terlalu prejudis dengan Al-Quran kalau Al-Quran membawa kebaikan. Kemudian kata Allah setelah menyebut tentang penurunan Al-Quran dan fungsinya Kemudian menyebut sifat manusia dan bagaimana sifat penyayang Allah pada manusia. Tidak memperkenankan. Bukan doa-doa yang buruk. Dan bagaimana Allah menyebut tentang watak manusia itu gopo gapah. Bila Allah menyebut tentang nikmat wahyu. Yang bermula ada nikmat kemuliaan Nabi Muhammad SAW, Nabi Musa, Nabi Nuh. Kemudian kemuliaan wahyu. Maka Allah Ta'ala menyebut tentang nikmat Allah yang lain. Itu pada kejadian-kejadian alam yang membuktikan keesaan Allah. Allah berfirman, "Wa ja'alnal laila wan nahar ayatain." Dan kami jadikan malam dan siang sebagai satu, sebagai dua tanda kebesaran Allah. "Famahuna ayatal lail." Lalu kami hilangkan tanda-tanda malam. "Wa ayatan nahar." Dan kami jadikan tanda-tanda siang. Mubasiratan yang terang benderang. Kata Allah, kami jadikan malam gelap gulita sehingga memudahkan kamu rehat. Dan kami jadikan siang pula mubsiratan terang benderang supaya kamu dapat melihat dengan terang. Litabtahu fadlan min rabbikum untuk mudah kamu cari rezeki dari Tuhan kamu. Walita'lamu dan dengan pertukaran malam dan siang itu untuk kamu mengetahui ada ada sinin wal hisab. Kamu tahu tentang tahun-tahun, hari-hari, minggu-minggu dan perkiraan waktu dan usia. Wa kullasyai'in fassalnahu tafsila Semuanya itu Allah Ta'ala terangkan dengan sejelas-jelasnya. Yang Allah Ta'ala terangkan segala keperluan kamu dan urusan dunia. Allah menjelaskan segala kehendak kamu dan urusan akhirat. Tanpa ada irtibas. Yang tanpa ada kesamaran. Allah menyebut satu persatu nikmat dunia. Apa kegunaannya? Sebagaimana Allah menyebut tentang nikmat-nikmat akhirat. Baik Rasul, baik kita, baik perintah, baik larangan. Semuanya jelas. Ia mak jelas. Kemudian kata Allah. Wa kulla insan alzamnahu ta'irahu fi Setiap manusia kami letakkan tanggungjawab pada lehernya. Umpama kalung. Ta'irah ni memang mengumpama kalung di leher. Tanggungjawabnya. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaba. Dan pada hari kiamat kelak. Kami akan bentangkan tanggungjawab itu. Melalui catatan. Yalqahu mansyura yang dibuka dan dibaca di hadapan mereka. Ikra' kitabaka Ikra kita kafa binafsi kalyaw. Bacalah buku catatan kamu. Cukuplah kamu menjadi saksi atas diri kamu sendiri. Walaupun Allah Ta'ala mencatat setiap amalan yang dilakukan oleh manusia. Diruayatkan dalam hadis kursi. Allah Ta'ala berfirman. Ya Adam. Basatna laka sahifatan. Wa wukila bika malakani karimani أحدهما عن يمينك والآخر أن, أن يسارك فأما الذي عن يمينك فيحفظ حسناتك وأما الذي عن شمالك فيحفظ سيئاتك فاعمل ما شئت أقلل أو أكثر حتى إذا مت طويت صحيفتك فجع في عنقك معك في قبرك حتى تخرج لك يوم القيامة كتب الله تعالى أبو فرمان وهنا أدم aku bentangkan kepada kamu catatan. Dan aku wakilkan kepadanya untuk kamu dua malaikat yang mulia. Salah seorangnya di kanan, salah seorang lagi di kiri. Adapun di kanan kamu, dia menulis kebaikanmu. Adapun di kiri kamu, dia menulis dan mencatat kejahatanmu. Maka lakukan apa yang kamu nak. Banyak atau sikit. Sehingga bila mana kau mati, akan digulung dan dilipat buku catatanmu. Dan dijadikan pada lehermu bersamamu dalam kuburmu sehingga kamu keluar daripada kubur hari kiamat dan dibentangkan buku tersebut. Allah Taala berfirman dalam hadis setiap anak Adam Allah beri dia sahifah, dia buku catatan. Dan sahifah ini dijaga oleh dua malaikat, kanan dan kiri, yang rakib dan hati Yang kanan menulis kebaikan, yang kiri menulis kejahatan. Ah ha, maka ikut suka mu nak buat apa kata. Iman eh, masih, asyik ha, buat. Dan kena ingat aqlil au akset mu buat banyak kebaikan ke sikit ke kebaikan ke maka terserah pada mu tapi bila mana kau mati buku itu akan digulung dan digantung kat leher kamu. dan bersamamu dalam kubur ada benda dalam kubur bersama kamu ialah digantungkan buku catatan kemudian sehingga kamu keluar lalu Allah Taala sebut dalam ayat ini ikra bila keluar daripada kubur pada hari penghisaban ikra kitabak baca buku catatan Kafah binafsi kali yang maalekah siwa cukuplah kamu mengetahui kejahatan kamu. Ya buku ni dah catat semua, tapi manusia ni Allah beri akal dan ingatan. Otomatik dia pun dah tahu dia buat jahat. Kerana pada hari kiamat kelak Allah hilangkan sifat lupa manusia. Sifat lupa hanyalah sifat ketika mana kita berada di dunia. Dan lupa sebagainya bawa kebinasaan pada kita. Sebahagiannya satu rahmat Allah pada kita. Lupa pada dosa kebinasaan. Kita lupa buat baik, maka itu satu rahmat Allah pada kita. Kita kalau lupa dosa ni kebinasaan. Akhirat kelak Allah jadikan manusia semua ada ingatan. Ingat belaka. Kita ingat balik daripada kecil sampai besar kita buat apa. Dan buku catatan itu akan menguatkan lagi. Sebagai bukti. Sebab itu Allah cerita bila anak Adam itu membuka buku catatan. Walaupun di situ tercatat, dia dah tahu dia buat apa. Dia tahu dia buat jahat ataupun tidak. Dia tahu dia ikhlas ataupun tidak. Tapi buku ini sebagai bukti. Dan akhirat kelak, Allah kembalikan ingatan kita. Kita tak lupa lagi. Kat sini lupa. Kat sini lupa kan lupa ini dimainkan oleh syaitan untuk kita lupa. Lupa Allah. Lupa perkara-perkara yang penting dalam hidup kita. Lupa usia kita akan berhenti dengan kematian. Lupa kita sementara di dunia. Semua syaitan cuba lupakan kita. Lupakan kita mana lebih penting dalam hidup ini Dia cuma ingatkan pada benda tak penting Tengah semayang diingatkan anak kunci yang tak penting Diingatkan kita benda-benda tak penting Yang semayang tu dilupakan akhir lupa roka. Yang tak penting-penting diingatkan Sebab tu kalau kita muhasabah diri kita Yang tiap-tiap hari kita ingat tu benda penting ke tak penting? Semua benda tak penting Yang benar-benar penting tak ingat Itu terlajak subuh Terlupa baca Quran terlupa madis ilmu terlupa zikir itu zikir ni kebaikan semua dilupa ha akhirat dilupa tapi hal dunia diteringat dia teringat nak buat benda ni kena pamping dulu ni ini kena buat ni dulu Petang nak makan selagang dulu mak dulu dia teringat semua ha, Minggu ni nak pergi sini nak pergi situ tapi hal akhirat dia boleh lupa Tentang ini penyakit kita setiap orang cerdik dia merawat penyakitnya di dunia sebelum penyakit itu menjadi bala kepadanya akhirat Penyakit paling bahaya bukan penyakit kulit, bukan penyakit penyakit jantung dan sebagainya. Penyakit lupa Allah. Penyakit lupa Allah ni. Bila dia bangkit dari kubur baru dia sedar. Ya Allah bolehlah kembalikan kami ke dunia. Kami nak buat balik apa yang kami lupa tu. Kita banyak benda kita lupa kebaikan. Atas saya katakan bila kita dah sampai umur-umur tua. Dah pencing dua kali pencing. Pencing sama kontrak. Pencing lagi. Masih lupa akhirat tu lebih penting. Duk rasa dunia penting lagi. Rasa lagi dunia penting. Pada apa benda lagi nak ni? Nak apa benda lagi? Eh, nak lagi. Dia diingatkan. Takut-takut Ustaz. Panjang umur lagi. Eh, itu saya kerja lagi. Takut-takut sekian-sekian. Dia tak takut dia dalam kubur. Dia cuma terus bimbangkan dunianya. Syaitan mendatangkan kebimbangan pada dunia. Syaitan melupakan dia pada kebimbangan akhirat. Lepas tu tuan-tuan sampai ketua kita tak bimbang <tuh> akhirat kita. Tapi dunia bimbang lagi. Bimbang ustaz cucu saya. Bimbang anak saya. Bimbang. Sampai bila nak bimbang ha, dunia akhirat kamu tak bimbang ni. Tak bimbang ke malukum mau ni. Anytime sama kita. Bila-bila masa. Sedang menanti untuk menjemput kita. Dia tak bimbang. Dia tu bimbang tentang persoalan duniawi-duniawi dia. Tapi ini lupa yang paling teruk. Kerja syaitan. Kemudian kata Allah. Manih tada. Fa innama yahtadi nafsi Siapa yang mendapat petunjuk, dia mendapat petunjuk untuk keuntungan dirinya. Wa man dhalla fa inna ma yadhillu Kalau dia memilih sesat, dia sesat untuk dirinya. Rugi diri dia. Wa la taziru wa aziratun ukhra. Tak ada orang menanggung dosa orang lain. Tentang kita kena ingat. Walaupun kita kata, tak orang ni suruh saya, dia lah tanggung dosa saya. Ini pemimpin saya, dia lah tanggung uh, dosa saya. Tentang ayat ini, asalnya, diturunkan kepada seorang pemimpin Mekah namanya Walid bin Murirah. Walid bin Murirah kata apa kepada penduduk Mekah? Ukfuru bi Muhammadin wa alayya awzarukum. Jangan percaya Muhammad. Dosa-dosa kamu aku tanggung belaka. pemimpin cakap sedap. Dia pemimpin. Rakyat pula bodoh tak nak fikir. Kamu lawan Muhammad. Ukfuru bi Muhammadin. Jangan percaya Muhammad wa auzarukum. Dosa kamu aku tanggung. Tak ada orang berani cakap macam tu. Tak apa-apa. Buat-buat minum minarak semua. Saya tanggung dosa. Happy-happy semua. Oh dia nak tanggung dosa. Dosa dia pun tak tertanggung nak tanggung dosa. Tanda kita jangan sesekali terpengaruh. Dengan menganggap dosa kita ada orang tolong ambil. Tidak. Kita tanggung sendiri. Walatazirwa ukhra. Setiap orang tanggung dosa sendiri. Sebab tu tuan-tuan jangan ikutlah orang yang walaupun dia beri jaminan tak apa-apa bawa ikut saya dosa awak saya tanggung. Jangan bimbang. Kata dia bercakap dengan lidah dia. Dia bercakap dengan kejahilan dia. Dia tak tahu dosa tu macam mana keadaan dia. Tentang kalau dosa tu umpam patukan ular, tak ada sanggup orang tanggung patukan ular orang lain untuk dia. Kalau dia macam patukan ular, dia lebih dahsyat pada tu. Ada kamu dah rasa nak tanggung dosa dia, bolehlah. Ni saya nak suruh awak ni, Ambil api, cucu api kat, kat, kat ni. rasa lu api ni. Kau nak tanggung dosa saya. sebab itu setiap orang kena ingat. Siapa pun orang yang suruh kita. Siapa pun orang yang arah kita. Atas nama apa pun. Dia ketua jabatan. Dia pengetua. Dia pengarah. Dia menteri. Dia ketua kampung. Apa pun ketua. Bila dia suruh kita buat jahat. Ya dia berdosa suruh kita buat jahat. Dan kita juga tak terlepas dari dosa itu. Habis tak bos saya kata jangan semayang. Tak? So, saya tak semayang. Dia tanggunglah dosa saya tak. Yang di dosa-dosa kamu tanggung juga. Yang kamu ikut kenapa? Sebab so, bos saya, suami saya yang suruh jangan tutup aurat. Dia kata tak apa awak tak payah tutup aurat, saya tanggung dosa awak. Kan syurga awak di bawah tapak kaki saya. Awak dengar cakap saya masuk syurga saya. Itu syurga bawah tapak kaki dia, syurga dia. Syurga yang Allah bagi dengan tidak melawan perintah Allah. Bukan lawan perintah Allah. Lalu mendakwa syurga bawah tapak kaki dia. Isteri pun ikutlah habis tak suami cakap macam tu. Tu kita orang tak tutup aurat. Suami pun dah cakap tak apa jangan mak aku tanggung dosa kau. Nanti kalau mak aku mau ataupun nanti kalau mereka kat muka mak muka nak ke, tanya tak apa-apa. Su abang jawab. Abang jawab. Kat dunia memang boleh cakap. Dan orang yang kata orang ni suruh orang tu suruh, orang ni juga bodoh. Allah kata wa la taziru wa wizra ukhra. Seorang so, orang tak akan tanggung dosa orang lain. Kamu tanggung dosa kamu. Wa ma kunna hatta nab'asa rasula kami tidak akan mengazab satu kaum sehinggalah kami membangkitkan rasul baik berhubung dengan Allah taala tidak akan mengazab satu kaum melainkan Allah bangkitkan rasul Al Imam Al Ghazali rahimahullah menyebut manusia ini ada tiga golongan dalam bab Islam dalam bab menerima dakwah atau tidak kata Imam Al Ghazali rahimahullah yang pertama man lam tablughhum da'watuhu wa lam yasma'u bihi aslan fa haula'i fil jannah orang yang tak sampai dakwah Islam dan dia tak pernah dengar pun maka dia dalam syurga sebab Allah kata wa ma kunna mu'adzibin hatta nab'atha rasula kami tidak akan azab satu kaum satu umat satu individu sehingga rasul tu sampai padanya maksud rasul sampai yang ajaran rasul tu sampai tapi kalau orang tu memang tak sampai dakwah, dia duduk kat Eskimo mana, tak dalam hutang mana, ceruk mana dia duduk dan dakwah tak sampai kepadanya. Maka dia ni dalam syurga. Dia panggil Al-Fatrah. Dan dipanggil mereka sebagai orang yang dikecualikan. Rimu Yang kedua, orang yang sampai dakwah Nabi SAW. Dan sampai segala mukjizat Nabi SAW. Dan mereka tidak beriman. Mereka tahu, mereka telah diberitahu. Ah, yang ni yang masuk neraka. Dan yang ketiga, Man balaghatkum da'watu sallallahu alaihi wasallam bi akhbari makdhubatin aw bi nahwi mushawihin aw bi nahwi mushawihin fa haula yurja lahumul jannah. Ada orang tuan-tuan Islam sampai kat dia tapi dengan gambaran negatif. Oh sebut orang Islam, atau dia pun sebut pembunuh, gana. Jadi orang ni ni dia macam ketakutan dengan Islam ni macam takut. Sebab dia mendapat maklumat yang telah ditashwihi yang telah diperhodohkan imej Islam. Akhirnya dia mati dan kadang, -kadang dia tak mendapat gambaran sebenar. Orang ini kata Imam Al-Ghazali diharap dia masuk syurga. Dia sampai Islam tapi sampai yang Islam yang negatif. Maksudnya gambaran buruk. Tengok bila Islam kalau dalam rumah tangga je ni suami belasar isteri. Dia, dia, faham begitu orang cerita. Bila cerita bani dia kata oh, Islam macam ni macam ni macam ni. Yang buruk-buruk. Akhir dia digeru nak masuk Islam. Takut. Akhir dia mati. Nang kafir. Apakah dia ahli neraka? Kata Imam Ghazali dia harap dia ahli syurga. <coughs> Sebab dia macam orang yang tak dapat hidayah atau tak dapat dakwah juga. Dan di antara orang yang dikecualikan juga ialah kanak-kanak. Mana-mana kanak-kanak yang mati yang belum balik walaupun kedua ibu bukan Islam. musyrikin atau sebagainya. Anak-anak ni masuk Islam. Ataupun orang tua. Tua kata. Tua sungguh-sungguh atau kita sebut <tuh> sebagai asyikul kharif tua nyanyuk dan takkan mungkin Islam sampai pada dia tua nyanyuk, maka dia harap dia masuk syurga dan termasuk juga orang gila orang gila maka dia hukum syurga, Allah ma'ilam melainkan seorang yang asalnya kafir <tuh> kemudian dia gila, ha, ni tak orang asal kafir maksudnya dia mukallah dah kalah judi jadi gila misalnya Maka ni tidak termasuk. Ini bukan gila. Gila yang dia maksud gila asal. Belum dia mukallaf, dia gila. Maka dia diharap berada dalam dia dalam kelompok ahli syurga. Dan termasuklah orang asam. Orang yang pekak. Orang pekak, Islam tak sampai pada mereka. Maka dia tidak disebut mukallafun. Maka dia adalah ahli syurga. Maka ini di antara kelompok-kelompok yang disebut ahli syurga. Termasuklah yang tidak diutuskan Rasul. Ahlu fatrah. Artinya antara Nabi Isa salam dengan Nabi Muhammad SAW jaraknya ialah 560 tahun. Ada yang mengatakan 600 tahun. Jarak Nabi Isa AS diangkat dengan turunnya ataupun diutuskan Nabi Muhammad SAW ialah 560 tahun. Jadi siapa pun yang mati dalam tempoh itu dipanggil Ahlu Fatrah. Yang ini tidak mendapat rasul waktu itu. Seperti Abdul Muttalib sebagai contoh. Datuk Nabi SAW. Seperti ayah Rasulullah Abdullah sendiri. Kerana tidak ada rasul yang diutuskan. Maka dia disebut al-fatrah ataupun juga disebut sebagai Al fatrah in rasul. Waktu di mana rasul terputus. Kemudian sesudah itu Allah menyebut. Wa iza aradna an-nuhlika karyatan. Kalau kami nak binasakan satu negeri disebabkan kekufuran. Amarna mutrafiha. Kami akan suruh dulu orang-orang kaya mematuhi perintah Allah. Kami suruh orang kaya kerana Orang kaya yang buat pengaruh pada orang miskin. Orang kaya yang perkataannya didengari. Maka kami suruh orang kaya orang berpangkat dulu. Fafasaku fiha lalu bila mana dia melampau kejahatannya. Fahakwa alaihal qawl lalu ter terjadilah kehendak kami. Apa dia? Fadamarnaha tadmira kami akan binasakan kampung itu. Negeri itu. Tempat itu. Tapi Allah tak akan binasa satu negeri sehingga Rasul memberi amaran. Dan sehingga Rasul bertemu dengan orang kaya-kaya dan pemimpinnya memberi amaran. Namun orang kaya-kaya dan pemimpinnya menambahkan kefasikan mencabar pada Nabi, per Rasul dan kebenaran yang sampai padanya. Maka Allah binasakan. Wa kam ahlakna dan Allah telah pun binasakan. Banyak negeri-negeri minal kurun, kurun-kurun sebelum ini. min di Nuh selepas Nabi Allah Nuh AS wa bi rabbika bidhunubi bidhunubi ibadihi khabiran basira cukuplah Allah mengetahui setiap dosa hamba-hambanya artinya Allah nak beritahu Allah janji akan musnahkan negeri yang tidak beriman tapi sesudah diberitahu mereka itu lalu mereka tu mencabar dan sombong dan kisah kemusnahan negeri bukanlah cerita baru Allah dah musnahkan sebelum ini banyak negeri-negeri dan negara-negara yang dimusnahkan dengan pelbagai sebab dan cara. Dan kalau tak berlaku kemusnah sekali pun cukup. Allah mengetahui dosa kamu. Bila dosa itu sampai pada pengetahuan Allah, berarti ini satu amaran. Pemu seorang pemimpin kata saya dah tahu pengen awak. Awak tak payah nak kelentong saya. Saya tahu pengen awak. Seorang so, pemimpin besar ni dia cakap pada orang bawah ni saya dah tahu pengen awak. Konten kerja saya tahu. Malah saya tahu. Maka dah satu ketakutan. Allah bagi amaran Allah tahu semua dosa hamba-hamba. Dan amat mengetahui dan amat melihat. Khabiran basira. Mengetahui, basiran melihat. Maka Allah Ta'ala tak akan lepaskan setiap dosa yang dilakukan oleh mana-mana hambanya. Wallahumissawab. Assalamualaikum. Assalamualaikum.